Dua? Ada. Ada pantian ni. Ada bel lagi. Ada itu nak. Bel lagi itu. Neta benda mana kerja prosen? Benda mana prosen? Alut Melbourne cream cracker, very cream rasak, rasa break kekak. Manisha dua gay hindam kau kari prasne ada. Ani nae aunty, emu mukut nae. Wagi panti ata, apit emu nahari kerana dia tiernah kian nade, onde? Eh, monad nih, aunty. Walau macam itu juga ada di thawad monad. Prarthana. Kelas segi perasaan, kian nopo. Eh, mana ni? Nih. Mata arancu na, me dewa kaya raya nuntuk kelas segi tena kia. Eka. Ekter dua. Ina waiting. Kau deh golango kerangga. Mangi tu, kami ego lay perasaan ekor dekik la kelas sen, netun otin hadan. Aunty dana mana? Mereka tu, kami orang orang mau gamen ya mana? Mata? Oh, orang tu mana? Ayer, gamen kau tu sulon ekak kerana, me akak kena ekte hemat kira dipe? Ah, arah ruh ni ni? Oh, arah Eli saving kiki ala kian ekkena. Isu ni, namu dage. Iting iting. Nah, ini saya. Ayat ni kira tu bukan ayat. Saya music class yang ada agan. Mak agam yang nyawan. Keke, apa? Matukai, matukai. Ayat itu matukun ada. Ayat itu matukan ada kau. Mana matukai?